Okay, hai semua. Sekarang saya berada di Ramada Medellin, Johor Bahru, iaitu penaja untuk hotel atau untuk kami, untuk saingan Champions Cup. Saya nak kongsikan apa yang menarik ada di Ramada Medellin. Nak tahu? Jom ikut saya. Hai, selamat datang. Terima kasih. So, Diana. Yes, saya. Sebelum tu, boleh Diana kenalkan diri dah. Siapa Diana di Ramada Medellin? Okey, saya Siti Mas Diana. Okey, saya bekerja di Jabatan Sales and Marketing di Hotel Ramada Medellin Johor Bahru. Hotel ni ialah 4-star hotel in Johor Bahru. Baru sahaja dibuka tahun lepas pada bulan Julai. Yang best dekat sini ialah kita ada infinity pool. Bertempat di tingkat 5 hotel ini, dan kita ada gym, kids pool, and then kita ada coffee house pun bertempat di level 5, tingkat 5. Okay, saya nak tahu juga pasal ialah bilik kat sini, di Fahamkan ada berapa kategori bilik, boleh kongsikan? Alright, kita ada 3 kategori bilik. Yang paling mahal sekali is premium suite, yang kedua is classic suite, and then yang ketiga is deluxe suite. Premium suite and classic suite more to concept dia, more to apartment. So family kalau ramai bagus. Kalau ramai, kita suggest you boleh duduk dekat premium ataupun classic. Saya rasa boleh duduk kat sini tak? Semua boleh. Kesini duduk. Okay, okay, jom. Alright, jom. Alright. Sekarang kita berada di kita punya salah satu facility di Hotel Ramada Medellin Johor Bahru, iaitu kita punya gym yang bertempat di level 5. Yang mana dekat sini juga gym ni berdepan dengan swimming pool, dan dalam swimming pool kita ada aqua gym, dan berdepan dengan gym kita ada kids room. Dan yang paling penting sekali ialah kemudahan akses, yang mana semua hotel facilities berada di tingkat yang sama, iaitu tingkat 5. Dekat sini kita ada 300 lebih staff yang akan memastikan keselesaan dan servis yang terbaik kepada pengunjung-pengunjung yang datang. Terdapat 644 bilik di Ramada Medellin Hotel Johor Bahru, yang mana terbahagi kepada dua wing, iaitu West dan East. Sekarang ni saya berada di East Wing, iaitu Suite Luxurious, yang mana terdapat dua bilik di dalam ni, satu kitchen, satu hall. Satu bilik terdapat dua single bed, dan sekarang saya berada di Master Bedroom. Dan beberapa bilik dekat sini yang istimewanya, semua view menghadap ke Legoland. Hotel kita sebelah Legoland sahaja, 5-10 minit walking distance. Okey, sekarang kita berada one of our suite, iaitu classic suite, yang mana terdapat satu bilik king size bed, kitchen dan hall. Okey, setiap bilik ni design special untuk couple and small family, dan istimewanya bilik ni dia punya design is more colouring. Setiap bilik kita akan sediakan towel folding. Setiap design macam inilah sekarang kita tengok. Dalam bilik pun kita ada buat juga towel folding. Okay, sekarang kita berada di deluxe small room, yang mana dekat dalam bilik ni ada twin single bed dengan one sofa dekat sini. Terdapat satu bilik air di dalam bilik ni. Bilik ni sesuai untuk corporate retreat dan company business trip. Okay, saya masih lagi bersama dengan Diana, dan sekarang Diana, kita di mana ni sebenarnya? Okay, sekarang kita berada di Arts Kitchen, salah satu coffee house di Hotel Ramada Medellin. Okay, dekat sini terdapat dua coffee house, yeah, yang mana terbahagi kepada satu kita open for private event, dan Delish Restaurant di sebelah sana kita open for public lah. Untuk macam in-house ataupun walk-in guest. So sekarang ialah di sini untuk private event yang Diana katakan. Betul. Okey, mungkin ada yang special ke, tak tahu pasal chef ke macam mana. Alright. Okey, specialnya dekat sini ialah kita punya chef ialah salah satu celebrity master chef. Oh. Yeah. Wow. Okey. Yeah. Siapa nama tu? Okey, nama chef kita ialah Chef Mozak. Chef Mozak. Tiba-tiba berselera pula. Kalau kita jumpa chef boleh ke? Okey, boleh. Jom. Bawa saya jumpa chef. Okay.
saya bersama dengan salah seorang individu yang cukup penting. Aha, kalau kat cafe ke coffee house ke. Jadi saya bersama dengan salah seorang chef. Terlebih dulu saya silakanlah chef kenalkan diri chef. Nama saya Chef Muzad bin Muhammad. Saya selaku ketua executive chef di Hotel Ramada Meridin Johor Bahru. Okey chef, kongsikan apa menu-menu yang menarik lah terutama dekat Ramadan. Okey, menu di salah sebuah restoran di Ramada Meridin Johor Bahru ini adalah Delish Restaurant. Kita di Delish Restaurant. So, menu utamanya terdiri daripada menu masakan asli tempatan ya, dan juga sedikit olahan western dan juga international. Signature tu chef katakan, mungkin chef boleh kongsikan sikit apa lagi menu-menu yang mungkin special lain dari lain nak kat sini. Uzi. Uzi tu merupakan signature kita lah. Tapi dia perlu order terlebih awal lah. Saya kena order awal. Ya, order awal. Okey. Tiba terlewat pula. Okey, kita dah dengar tadi bersama dengan Diana dan kita dah pusing Ramada Meridin Johor Bahru ni. Terbaik kita tak terbaik. Kalau nak rasa, nak menikmati, anda kena datang ke Ramada Meridin Johor Bahru. Saya sampai di sini saja. Sekarang saya nak menikmati apa yang best dekat Ramada ni. So, kat belakang, swimming, teman anak-anak lah. Jom, jumpa anda di sini. Datang dengan tak datang.